Jadi senang. Cikgu perasan sebenarnya bila cikgu record kadang-kadang tu dah nak dekat 1 jam 50 minit, 40 minit, lepas tu kadang tu memang 1 jam lebih. Jadi cikgu tahu dia akan menyusahkan murid-murid untuk tengok. Cikgu minta maaf banyak tapi nak potong-potong kelas, nak bagi lagi satu nanti orang kata banyak kan banyak. Jadi banyak sangat nanti susah juga budak tengok. So cikgu faham kalau misalnya kamu tak dapat join kelas ke, tak dapat tengok cikgu punya recording ke sebab kamu punya data dan sebagainya. Ni nak join Google Meet pun sebenarnya dah makan lebih kurang beberapa gig data dalam masa 1 jam. Cikgu faham. Kalau kamu pakai wifi tak apalah, tak perlu risau. Tapi bagi murid-murid yang pakai internet guna mobile data, macam saya pun guna mobile data tapi bezanya bila pakai ni lah unlimited kan. Tapi dia macam nak cakap memang kesian lah, cikgu faham. Tapi kalau misalnya tak mampu tak payahlah, kalau mampu usahakan. Itu je beza dia sekarang. So sebelum cikgu start kelas untuk tajuk ini juga, cikgu juga nak beritahu kamu sebenarnya sekolah sedang merancang untuk meminta semua subjek untuk ada satu projek, tapi kita belum tahu kata putus je lah. So cikgu akan gunakan aktiviti amali saja sebagai projek kamu. Projek PBD nama dia. So kalau subjek lain cikgu tak tahulah dia orang punya aktiviti macam mana, dan cikgu tak tahu dia punya projek tu berat ataupun tidak. So apa kata cikgu nasihatkan kepada kamu semua, memang susahlah sekarang ni nak dapat nak dapat barang sumber sebagainya. Kedai pun ada buka ada tak buka, lepas tu kedai alat tulis pun dah lama tak buka. Cikgu ada baru ini pergi ke IMAT, IMAT tu kan, lepas tu pergi dekat dia punya DIY tu kan, yang bukanya bahagian suite apa ya, bahagian elektrik tu je, bahagian elektrik, bahagian yang alat-alat cuci tu je. Bahagian alat tulis tak ada, tak buka, dia block. Dia macam dia letak yang red tape tu, dia tak nak bagi masuk dekat bahagian alat tulis tu. So nanti kita akan kata apa, mencapai dulu kata sepakat bersama-sama dengan cikgu, sebab nak buat tu memang cikgu boleh bagi kamu buat, tapi takut kamu tak dapat nak cari bahan. Kalau nak buat projek semua tu mestilah kena guna alat tulis. Contohnya kalau cikgu cakap buat reka cipta, lepas tu mesti nak guna selotip, nak guna gam dan sebagainya. Jadi tengoklah. Jadi sebab itulah kalau cikgu nak beritahu dengan kamu, cikgu sedaya upaya cikgu cuba untuk ubah aktiviti amali kamu tu buat dengan telefon, buat dengan laptop, sebab tak payah keluarkan modal, cuma kamu kena korban sikit data lah. Contohnya kalau macam semalam ada Hamad Irfan kan. Semalam cikgu intro dekat Hamad Irfan ni apps yang kedua, yang dengan kamu cikgu tunjuk satu apps je kan. Sebenarnya apps ada satu lagi, iaitu apps Starwalk tu ni. Hari tu kita dah guna yang ni, SkyMap ni cikgu kata hari tu tak nak guna kan, sebab dia macam lebih complicated lah. Skyview yang cikgu suruh buat tu, yang ni senang. Kalau misalnya kamu tak dapat nak log in ke tak dapat nak install, tolong maklum dengan cikgu. Cikgu akan cuba bantu misalnya kamu tak dapat, ataupun kita buat bersama-sama ke, cikgu tunjuk gambar kamu tolong sebutkan ke apa ke, macam-macam cara sebenarnya boleh memudahkan kamu. Cikgu akan bantu sedaya upaya cikgu untuk kamu buat amali itu. Kalau tak nak kena buat berdepan-depan lah, payah. Jadi cikgu ubahlah guna yang di dalam telefon kamu ni, macam ni contohnya pakai apps ni. Kalau tak dapat pakai apps ni, macam Hamal dia kata telefon dia tak dapat install, cikgu cuba pakai yang ni, Starwalk ni. Dan didapati bahawa gambar dia ni ada menarik juga. Lepas tu tak tahulah apa, dia tiba-tiba dia macam dia install extension game turbo ni. Ni nak menggoda budak-budak ni. Kenapa ada game turbo tiba-tiba ni macam extension dia ni? Cubalah kamu boleh explore sendiri. So bila cikgu type Skyview ni, dia ada pilihan lain. Macam kalau tak dapat install ni, dia ada pilihan Starwalk ni. So kalau kamu tengok Starwalk ni, gambar dia okay, lepas tu satu lagi, dia boleh gerakkan dengan jari je. Dia tak payah kamu macam apa gitu ke hulu ke hilir ataupun
Ni tengok Andromeda jumpa satu bintang dan Andromeda tu sebahagian daripada apa tu? Itulah apa nama apa constellation tu, Pegasus. Gambar dia berbeza kan dengan yang cikgu tunjukkan yang hari tu. Kalau kamu tengok tu. So sebenarnya banyak je apps yang nak guna untuk kamu punya sains ni sebenarnya. Kalau kamu rajin explore, entah-entah kamu lagi canggih lagi. Sebabnya sebenarnya sekarang ni semua ilmu dah di hujung jari. Ni Gemini yang cikgu jumpa hari tu. So, tapi kedudukan dia maksudnya sama je dengan kedudukan yang ditunjukkan dalam apps yang pertama hari tu. Dan cuma gambar dia saja yang berbeza. Kamu masih boleh jumpa dia benda ni. Tapi yang bahagian game tu cikgu tak tahulah. Kamu explore lah sendiri. Kok-kok dia ada game mencari apa ke, kamu boleh explore. Sebab bila cikgu install semalam, dia suruh ada satu extension game tu. So mana tahu ada boleh main game, mainlah kamu. Ni Sagittarius. Ni sebenarnya adalah untuk menjawab aktiviti di dalam buku aktiviti ni, soalan di dalam buku aktiviti kita. Muka surat. Ini muka surat apa? Muka surat berapa? Yang tajuk buruj hari tu yang kita skip hari tu, iaitu yang dia kata cari. Dah lambat pula. Okay, yang ni. Ini muka surat 83 ni. Dia kata apa? Terdapat empat buruj utama bla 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 yang kamu ketahui ini. Tetapi dia kata berdasarkan bacaan dan capaian internet, cari lagi dua biduk lain. Cari dua, bukan biduk lain, buruj lain. Ni salah heja ni, bukan biduk lain, dua lagi buruj lain. Tapi cikgu suruh kamu cari lima. Sebab apa? Just snap, apa, screenshot saja dah kamu dah dapat. Dan tak payah, tak payah dah nak lakar-lakar, tak payah, tak payah, tak payah. Lepas tu kita dah screenshot dia, huraian dia pun dah ada sekaligus dalam app itu. Betul tidak? Sebab contohnya kamu cari jumpa Gemini, apa dia punya description tu, dia dah ada dekat bawah. Jadi dah selesai ini. Dan ada yang hantar bertimbun-timbun tu, lepas tu ada yang dah buat, yang guna collage, ada yang guna PDF, ada yang combine macam-macam cara tu. Kamu pun dah siapkan brosur ini secara tidak langsung. Jadi kamu mencapai TP5 dan TP6 dan juga amali sekaligus. Macam tu. Tu dah cara yang cikgu boleh bantu kamu. Sekarang ni nak seronok kan? Senang. So sekarang ni kita nak buat yang tajuk amali, bukan tajuk amali, tajuk mesin ni lagi. Kita akan tengok apa projek yang bersesuaian dengan musim PDPR ni. Kalau boleh kita pakai digital, kita pakai digital. Okay, so ini tak payahlah. Cikgu boleh tutup lah ni. Okay, so yang kedua hari ini cikgu nak memperkenalkan, tak tahulah, mungkin ada kelas lain yang dah buat kot. Pernah pakai tak whiteboard fee ni? Whiteboard fee, pernah tak pakai? Pernah ke tak pernah? Ataupun file ke fee ke, tak tahulah cikgu. Whiteboard fee, whiteboard file, tak tahu. Okay, so cikgu nak buat ni supaya, okay, 6C 6 cemerlang. Create ni kelas. Silap-silap, apa pula nama? Ahmad Zulhelmi. Create new class. Okay, cikgu pun mungkin ada kelas lain yang pernah pakai whiteboard ni. Ada tak kelas lain yang pernah pakai? Tak pernah. Okay, so sekarang kita ajar kamu. Guna laptop nak, boleh, guna telefon pun boleh. Cuma bezanya nanti ialah tulisan kita tu kemas tak kemas. Tapi tu tak penting sebenarnya, tulisan kemas tak kemas. Sebab ni bukannya menulis guna tangan, ni guna bahan-bahan digital ni kan. Okay, so cikgu bagi link ni dekat ruangan chat dan kamu klik saja dan masukkan nama kamu. Kamu pun masukkan nama dan kamu pun tengok di whiteboard itu. Sekarang 7 minit. Okay, dah masuk? Mana cikgu punya whiteboard? Dah ada Arif. Siapa Arif? Muhammad
Hafizul. Okay. Azka. It can. Ikutlah bagi nama apa-apa. Ada nama lagi tahun 6. Okay, lepas tu kamu nak buat, kamu boleh conteng-conteng dulu. Kita explore bersama-sama benda ni. Cikgu tunjukkan supaya kamu ada ruang untuk menulis sendiri. Ini kita tengok apa yang berlaku. Ha. So, Amma Askar, Aina Syuhada. Okay, cikgu faham. Cikgu bagi ni, apa? Eh, Syifa ada kan? Okay. Cikgu tengok dekat situ. So, tu dia. Ada tak yang tak dapat masuk? Beritahu dengan cikgu. Beritahu segera. Jangan ketinggalan. Jangan ketinggalan. Bab teknologi ni jangan ketinggalan. Sungguh cikgu cakap, kita akan kerugian. Sebab semakin bertambah tahun, semakin bertambah teknologi ataupun benda macam-macam lah yang keluar. Apps lah makin banyak. Telefon pun tak ada yang makin undur ke belakang. Telefon asyik keluar baru, iPhone 11, 13, 12, lepas tu nanti 20 pula, 30, 40 pula, tak tahulah. Jadi kita jangan ketinggalan, kita cuba explore. Sebab tu kalau cikgu bagi kamu buat tugasan tu, jangan ketinggalan untuk buat. Yang ruginya kita. Cikgu tengok dekat sana ada yang hantar-hantar tu, 6 ke, 6 orang ke? Apa Hafizul, cikgu nampak ni apa yang kamu tulis ni dan dimasuk dalam rekod ni. Jangan tulis benda yang pelik-pelik. Ni ada dalam rekod ni. Ni nanti cikgu nak naik kat YouTube lagi nanti ni. Macam mana? Tulis naik. kalau cikgu tak rekod, tak apa. Okay, so kamu semua ada whiteboard masing-masing. Ni sekarang kalau ikut ada 11. Siapa lagi belum masuk whiteboard? Dapat tak masuk? Salah tulis nama, ikutlah masuk tulis nama ikan, ayam semua boleh. Nama. Okay, di cikgu tengok ni ada 11. Siapa lagi belum masuk? Cepat masuk, cikgu nak mengajar menggunakan whiteboard fee ni. Okay, dah 12 lah. Okay, 12. Ikutlah nak masuk gambar ke. Okay, maksudnya cikgu yakin murid kelas 6C boleh sebenarnya gunakan benda ni. Kamu nak padam, kamu tahu kan mana satu pemadam kan? Nampak ni? Pemadam ada 4 jenis. Contohnya yang ni dia padam slow-slow. Dia padam macam pemadam kita sebenar tu. Maksudnya kita kena gosok dia. Kalau ni kena padam macam tu lah, gosok macam tu lah, lembab lah sikit. So kita biasanya kalau kita dah siap semua kerja, kita pilih yang keempat ni, clear both foreground and background. Okay. Clear both foreground and background. Faham? Jadi maksudnya semua hilang, maksudnya kerja dah siap lah tu. Tapi kalau misalnya cikgu kata buat pembetulan, jadi kamu pilih yang kedua ni, clear foreground. Clear foreground maksudnya buat pembetulan. Jadi kamu padam balik dan buat balik. Okay. So, dah. Okay, apa kata kita mulakan dengan, boleh tak? Okay, kita cuba gunting. Cikgu bagi kamu gambar gunting yang sama. Dan cikgu nak tengok apakah berjaya. Dekat. Okay, dekat. Okay, sekejap. Saya kena download dululah ni. Okay lah, downloadlah dia. Gunting. Okay, cikgu bagi dulu gambar yang pertama. Kita nak test je ni ya. Kita nak test sambil kita meneroka. Kita tengok apa A ni. Oh, okay. Okay, cikgu bagi gunting ini. Okay, Allah kecilnya, ya Tuhan kami pula dah. Cikgu bagi gambar baru sekejap. Inilah, syarat.
Okay, sekejap ah. itu dia. Ini okey. Cikgu nak minta kamu clearkan dulu whiteboard kamu tu sebab cikgu nak bagi bahan latihan sekarang. Arif siapa Arif? I eat chicken. Clearkan. Clearkan kamu punya whiteboard tu. Nak clearkan semua senang je. Pilih eraser yang keempat. Ni ada empat. Tengok ya, kalau kita tekan eraser ni, ada empat jenis eraser. Yang pertama warna hitam ni, dua, tiga, empat. Pilih yang keempat. Jadi senang. Semua sekali clear. Cepat, dah clear belum? Tu dua orang, tiga orang lagi. Cepat-cepat-cepat clear. Cikgu nak bagi dah ni. Okay, cikgu pun pushkan bahan ini kepada student. Okay. Okay, cikgu bagi kamu gambar itu. Okay, dah ke? Dah dapat gambar gunting tu kan? Aiman Syahmi, jangan guna. Okay. Tengok tu Arif. Okay, so daripada gambar gunting ini, cikgu nak kamu labelkan tiga benda iaitu fulcrum, load and effort. Cikgu bagi satu minit. Ha, Arif tu dah padam macam itu, cikgu tak ada gambar baru ah. Cikgu takkan bagi gambar baru. Buat sekarang, labelkan labelkan pada gambar gunting tersebut tiga benda, fulcrum, load and effort. Sekarang cepat cikgu bagi satu minit. Apa ya anak panah macam tu Azkar? Label tu bukan anak panah. Tak ada guna anak panah dalam sains ah. Anak panah salah ha? Dalam sains tak ada dah ni. Dah silap dah, dah buang belaka dah. Silap dah, buang belaka cikgu tak nak bagi mari baru. Okey. Siapa yang sik tahu tu ah? It can dia. Ni, contoh dia macam ni. Contoh dia macam dalam buku teks ni, kamu tengok dekat muka surat 193 ni, macam ni cara kita melabel di mana fulcrum, load and force. Tu dia. Berani dia jawab tak tahu. Okay, satu minit. Kita akan pilih siapa yang salah tu kita bagi denda. Cikgu akan pilih satu murid. Weh, cepat jawab tak tahu. Itulah dia. Okay, so sengaja juga cikgu pun. Okay lah, apa kata cikgu jawab yang pertama ni dulu. Okay, saya rasa kamu tak tahulah kamu perasan ke tidak, tapi saya rasa boleh kot kamu nampak kot. So dekat sini pensel ni kamu boleh pilih warna pen yang kamu suka dan kamu boleh pilih dia punya ketebalan pen dia tu kan. Okay, cikgu nak tebal sikit. Okay, apa kata cikgu tunjukkan dulu. Okay, nampak kan cikgu punya whiteboard? Okay, so fulcrum dia duduk kat tengah lah. Fulcrum. Sebab apa? Dia adalah silap. Ni bagi cantik sikit je. Dekat mana kedudukan dia? Gariskan dia. Tak ada anak panah ha? Anak panah, anak panah tu bukan sain ha? Kemudian dekat mana kamu pegang dia? Dekat ujung ni kan? Dekat ujung ni kita pegang. Jadi dekat ujung ni kita panggil dia sebagai effort. Faham? Apa effort? Effort tu kan daya. Effort tu kan daya yang kita gunakan. Jadi kita pegang dekat sini. Effort. Boleh ikut cikgu buat, senang. Buat sama-sama. Kemudian dekat mana yang terkena beban dia? Dekat mata dia ni. So kita panggil dia sebagai load. So load di sini. Okay. So cuba kamu tengok cikgu punya label begini. Dah buat ke? Okay, very good.
Aina Syahada, very good. Container apa ni? Oil container ni. Jangan jawab mengaruk-mengaruk ah. Okay, so sebab semua dah join ni, cikgu bagi markah untuk jawapan betul memang tak dapat bagilah. Bagi working hard je dulu. So dah tambah point dekat kelas Jojo. Tiga, semua dapat. Tak ada yang lebih dulu ni. Tengok dulu sebab tak ada yang betul pun. Okay, kita pergi kepada gambar yang kedua. Kita cikgu nak bagi gambar. Okay, cikgu nak panggil joran. Tahu joran? Fishing rod. Betul tak? Macam budak ni. Fishing rod. Bagi kat sini lah. Okay, fishing rod. Harap-harapnya dia besar. Okay lah, tu boleh. Okay, cikgu save dia. Kemudian cikgu bagi dengan kamu gambar tersebut. Okay, lupa nak clearkan ini. Seperti yang cikgu ajar tadi, nak clear dia guna yang keempat ni sebab kita dah siap latihan tu. Cikgu bagi gambar yang seterusnya, itu gambar joran. Dah. Okay, gambar joran. Tapi tak besar, tak full macam tadi lah nampaknya. Okay, cikgu bersedia bagi ya. Clear kamu punya whiteboard, clear, clear, clear kamu punya whiteboard. Syifa dengan Siti Hadira, do you know how to clear your whiteboard? Kenapa ada gambar pintu ni ah? Amas, clear whiteboard Amas. Okay, so cikgu bagi sekarang push to student. Okay, dah dapat gambar joran tu, cikgu bagi gambar fishing rod. Okay, macam tadi juga, kalau kamu tak tahu fulcrum tu tak apalah sebab tu adalah titik dia kan. Tapi kamu kena at least tahulah dia sebenarnya dekat mana yang dia jadi beban. The load. Dekat mana kita letakkan daya kita. Which is the force. Dekat mana, atau effort. Boleh, effort pun betul. Ataupun dekat, lepas tu yang dekat full, yang fulcrum tu nanti kita tengok dekat mana dia punya kedudukan. Cepat. Okay, very good. Dani dah cepat siap dah. Syifa, are you here? Syifa ni ada tak ni? Mana Syifa? Hello, hello. Oh, lag. Lag boleh masuk balik kan? Kalau lag boleh masuk balik. Kai? Oh, Kai tak ada. Dah kita keluar balik eh. Boleh masuk balik. Tak apa, boleh masuk je balik. Buat je whiteboard yang baru pun tak apa. Buat apa macam tadi tu kalau dia tak dapat tu kamu padam dia. Ke kamu terkeluar daripada Google Meet ni juga. Dah cikgu bagi balik link tu ada dekat sana. Okay. Kalau kamu terkeluar kamu masuk je sekali lagi. Buat whiteboard baru pun tak apa. Cikgu faham lah tu. Okay. Sekarang macam mana? Apakah hasilnya? Ahmad Azkar. Wow, ya ke ni? Dah siap dah ya. Mana dia punya garisnya? Okay, ni yang Azkar dia punya. Ya, kena gariskan dia. Good, dia ratun. Macam tu. Kemudian, dekat mana dia punya daya? Dekat mana dia punya daya dia? Effort dia tu, kamu pegang dia dekat mana? Okey, cikgu bagi clue ni ya. Jawapan dia tidak melibatkan tempat kita nak pusing apa kita nak tarik tali tu yang berpusing tu. Dia tak melibatkan benda tu sebenarnya. Benda tu dia adalah satu set yang lain. Jadi jangan kamu labelkan dia punya benda yang pusing-pusing tu, kita panggil apa? The wheel and axle tu, dia tak terlibat dalam ni. Okey. Syifa, are you here? Kesiannya Syifa terkeluar pula ada. Harap-harapnya kalau Syifa masih ada, kamu masuk je semula ya Syifa. Masuk je semula whiteboard ni. Okay. Load, effort. Dekat mana kita pegang dia sebenarnya? Cuba kita tengok gambar orang yang mengail ni lah. Kok kita dapat dia punya. Tu tengok tu. Kita kok lah dapat sedikit clue. Orang ni pegang dekat mana dia pegang ni? Itu dia. Lebih dah satu minit ni.
Okay, kamu tengok ni ya, pengail ni dia pegang dekat tengah tau. Dia pegang dekat tengah dan hujung tu ialah tempat untuk menangkap ikan tu lah. Jadi hujung tu automatically will be the load beban. Jadi beban dekat hujung sekali. Jadi bagi murid-murid yang tak tahu pergi memancing, cuba tengok gambar lah senang. Tak tahu, tak pernah ada experience pergi memancing. Saya pun pergi memancing sekali dua je. Tak pernah ikut berkali-kali. Tak minat nak menunggu sangat ke macam mana? Tak apa, kamu tengok kat gambar. So dia pegang dekat tengah, which means that the effort is in the middle. Tu dia. So jawapan murid-murid yang berbagai-bagai ni, kita apa kata, cikgu nak ambil gambar le. Hasil ni, hasil murid-murid ni. Okay, so ni hasilnya lagi. Amas apa cerita tu? Mesti dia dah tersilap delete tu. Itu dia. Okay, so jawapan dia, okay, apa kata cikgu ambil satu contoh daripada pelajar yang paling cemerlang. Okay, nama dia Askar ni ya. Okay, kita tengok contoh dia. Apakah ini yang betul ataupun ini tidak? Okay, so tadi cikgu tunjuk gambar dengan kamu. Okay, kamu tengok ni yang Askar buat ni. Kita semak dia. Okay, so dia kata load ni dekat hujung. Tak payah padam dah. So betul tak load tu duduk dekat hujung? Betul. Okay, so cikgu nak cuma tambah baik dia saja, which is, okay, semula lah. LOAD. Okay, cikgu cuma nak tambah baik dia saja. Kalau boleh kamu labelkan biar betul-betul hujung. Tak dapatlah pergi hujung ni cikgu. Okay, so cikgu pun tak buat betul-betul hujung sangat pun. At least biar betul-betul hujung. Biar betul-betul clear dia duduk di hujung. Sekarang ni antara dua ni, fulcrum dengan effort, is it going to be, which one is going to be in the middle? Tadi kalau kamu tengok gambar yang cikgu tunjuk ni tadi, orang yang dekat, orang yang dalam gambar yang mengail tadi, mana dah? Ni gambar ni. Ni dia pegang dekat tengah. Ini menunjukkan bahawa effort sebenarnya duduk di tengah. Dia pegang dekat tengah. Effort ataupun force adalah di tengah. Okay, effort pun boleh, force pun boleh, daya. Dalam bahasa Melayu dia daya atau so daya duduk di tengah. Dan hujung ini ialah fulcrum. Kalau dia tak ada hujung tu, kita tak boleh pegang joran tu dengan baik. Jadi kita tak boleh angkat dan turunkan joran tu. Okay, so Dani Akmal tu berjaya menukar jawapannya pada saat-saat akhir. Very good lah. So Alicia, wow, very well done. Okay, force is in the middle. So apa lagi? Tu apa tu? Tak dapat, susah. Cikgu faham, tak apa, tulislah hodoh-hodoh pun tak apa. Cikgu tak ada masalah sebab cikgu tahu kamu tak ada pen. Kamu tulis pakai telefon, lepas tu ada yang pakai mouse. Pakai mouse ni mana ada kamu tulis pakai mouse. Okay, so well done. Well done, Askar. At least you know that at least one part of the system, the lever system. At least kita tahu dekat mana. Cuma kita keliru antara ini saja. Itu biasa, tak ada masalah pun. So saya sekali lagi beri point kepada semua. Apa kata bagi je lah correct answer, because all of you know at least which one is correct, which one is not. Okay, cikgu nak bagi yang ketiga untuk hari ni, which is for the ending. Tak dapat lah cikgu nak buat quiz. Cikgu minta maaf lah. Dah sedia dah muka quiz ni. Dah buka quiz ni. Okay, ada dah cikgu nampak lah tu. Ada dah muka dia. Oh, cikgu ada quiz saya ni. Aku nak lumba ni. Okay, cikgu nak bagi. Okay, ni tak ada. Cikgu tutup lah. Okay, cikgu nak bagi bahan yang, bukan bahan, gambar yang ketiga. Cikgu nak gambar wheelbarrow. Okay, cikgu nak gambar orang yang, tak payah gambar orang. Kita bagi je gambar tu semacam ni. Wheelbarrow, bagi gambar hitam putih lah. Supaya senang. So kita bagi gambar wheelbarrow. Kita tengok label kita betul tak. So okay, clear your whiteboard.
clear your whiteboard. Clear, biar dia putih dulu sebab nak bagi gambar baru ni. Okay, Arif. Arif siapa Arif? Nama penuh Arif tu siapa? Muhammad Kai Arifin. Oh, Kai Arifin. Masya Allah. Kenapa lah panggil Arif pula? Bukan macam nama pula. Salah dia. Salah. Tak apalah, tak apa. Cikgu tak kisah nama panggilan kamu tu, cikgu tak kisah. Tapi yang boleh bertukar-tukar ni kenapa? Tak apa. Okay, Syifa ni macam mana? Alah, kesiannya. Tapi cikgu tengok. Ni dah sepatutnya 12, 13, 14. Kenapa terkeluar Syifa? Ui. Aduh. Okay, tak apalah. Dah clear dah. Okay, cikgu bagi jawab. Cikgu bagi yang gambar yang ketiga hari ni iaitu wheelbarrow. Okay, kecil sikit dan lebih mudah untuk di-label. So, bagi kamu masa 1 minit untuk melabel fulcrum. Load and the force. Senang je. Force tu ialah daya kita. Dekat mana kita pegang dia? Itulah jawapan dia. Dekat mana kita letakkan beban-beban tu? Dia duduk kat mana? Tu dia. Okay. So, aku nak stop presenting 1 minit. Okay. Okay. Okay, tolong labelkan dia. Cikgu, belum ada jawapan. Ada jawapan? Cik dah gambar. Cik dah gambar? Oh, belum push ke? Okay. Sorry. Cikgu pun tak pandai. Dan kami si dah gambar. Okay. Janganlah marah askar ni. Selalu marah cikgu. Bagi kerja marah. Sedih cikgu. Dah dapat lah. Okay. Aiman Syahmi. Okay cikgu. Sorry. Cikgu terlupa. Okay sekejap cikgu nak tengok nota cikgu. Okay, nah. Mas, kenapa hilang pula gambar sekali lagi, Mas? Oh, Mas. Ni, it can. Cikgu ulang sekali lagi. Ha. Kita melabel tak ada pakai anak panah. Pakai garis. Ha? Okay, battle, force, effort. Okay, force atau effort sama je. Kamu boleh pakai antara dua perkataan tu. Okay, bagus. Oh, Hafizul dah nampak dah tu. Okay, cikgu present balik. Eh, silap tekan. Syifa ada tak ni? Sianya Syifa terkeluar pula dah. Okay, sebenarnya dia dah 9:30 tapi cikgu cubalah cepat-cepatkan dia. Okay. No Amani Syazani. Can you do it? Tu dia ya. Sian Syifa dah terkeluar pula. Okay. Lagi. Wow, tu ambil gambar sengit-sengit. Okay. Macam mana nak suruh dia? Dah ke? Boleh ambil gambar macam ni katanya. Tadi rugi tak ambil. Okay. Effort, fulcrum, load. Aina Syuhada. Okay, Arif cakap fulcrum di tengah, load di tepi, di hujung. Okay, lagi. Tak apa, contek tulisan tak cantik tak apa, Iken. Ada panggil, kamu sebut nama, kamu tulis nama Iken, cikgu panggil nama kamu Iken. Effort, load, fulcrum. Dalam kutek ada ke? Tak ada.
Lepas tu, effort, force, mesti ada bagi bunga. Thank you so much. Bagi bunga. Gitulah barulah seronok. Effort. Fulcrum and load. Siti Hadirah. Okay. No Amani Shazani. Okay, dah. Cikgu nak check sekarang. Okay, apa kata kita tengok yang Siti Hadirah ni. Ni jawapan dia. Okay, cikgu masukkan dia punya ni kepada cikgu punya whiteboard. Kalau lebih 3 minit dah ni. Okay, cikgu minta maaf banyak-banyak. Okay, cepat-cepat. Okay, so jawapan dia, dia kata dekat sini effort. Boleh bagi stiker tak? Bagi stiker? Boleh bagi stiker. Okay, ha, tu dia. Boleh bagi stiker. Kita bagi stiker jugalah. Kita bagi stiker ni dulu, betul tak? Apa ni tak keluar pun? Malas. Lepas tu? Kita bagi gambar. Nak bagi gambar apa ni? Mana dia? Ni. Mana ni? Tu dia. Oh, lambat dia. Cikgu punya ni lambat. Okay, tak apalah. Kita semak dia. Okay, so dekat sini dia kata effort is in the end of the. Aduh. Aduh, hai, terkeluar. Refresh. Banyak sangat ke? Buka. Tak kan? Aduh, whiteboard ni. Selama ni cikgu pakai Microsoft whiteboard, dia lebih lancar. Ada jugalah lag sikit-sikit. Tapi lancar sikit. Whiteboard ni banyak-banyak tak boleh punya. Tutuplah kotex ni. Aduh. Alah. Yang benci macam ni ni boleh terkeluar pula tiba-tiba ni. Quizzes tutup. Alah. Ada lagi. Okay. Wawasai. Okay, boleh dipuji, ada orang. Okay, cikgu nak cakap macam ni. Adulah, tak habislah Dora dia tu. Okay, semula. Lebih dah masa ni, waktu rehat dah ni. Okay, sorry. Tergam my whiteboard. Okay, ni jawapan yang daripada ni kan. Mungkin sebab cikgu nak bermain dengan emoji tu, dia lembab terus. Okay, so, hello. Dia kata effort dekat sini and fulcrum is in the front. Okay, so effort, yes of course this is easy one. Memang dia duduk dekat sini sebab kita pegang dia di situ. Jadi memanglah effort dia di sini. So one mark, very good. So load memang kita duduk dekat tengah lah sebab dia memang dekat tengah ruang untuk mengisi dia. So however I would like to tambah ni biar betul-betul duduk di tengah. Itu saja. Tapi memang ada betul dah. Kalau boleh kamu punya labeling ni biar betul-betul kena. Tak apa, ni nama lagi kita tak guna pensel kan. So fulcrum betul tak dia duduk dekat sini? Betul, dia duduk di tayar ni. Duduk di tayar. So this is also correct. Load, effort and fulcrum, all of them are well labeled. Dilabelkan dengan betul. Okay, so siapa yang betul? Siti Hadirah. Okay, bagi Siti Hadirah markah. Correct answer. Nak duduk. Siapa? Hafizul. Okay, betul Hafizul. Lagi? Bro, hilang cikgu. Siapa? Kompeten tekannya. Padam salah semua. Hilang. Dah. Tapi tadi jawab betul tak ada? Betul. Betul. Okay, saya bagi. Padam. Okay, tak apa. Mana nama Kai? Okay. Saya bagi correct answer. Lagi, siapa lagi yang jawab correct answer tu? Siti Shifa tak ada. Fulcrum betul. Amani Shazani. Cuma cikgu nak kamu gariskan dia betul-betul saja lain kali ya. Itu saja. Mana Amani? Okey, bagi jawapan betul. Lagi Alicia betul. Alicia betul. Lagi Nur Alicia Elmira pun betul. Alicia Nur Elmira mana tu?
Ermira, okay, very good. Lepas tu Hafizul dah bagi kan? Dah. Lepas tu Dani, Dani, fulcrum salah ya Dani ya. Naik koi. Aiman apa jadi Aiman? Mana pergi? Okay, Ken ni betul salah? Salah, fulcrum duduk kat tengah salah ha? Tak apa, ini cuma sebagai latihan saja. Kamu janganlah kecewa cikgu tak bagi markah kepada avatar kamu tu. Lepas tu ni siapa? Duratun also got it right. So one correct answer, very good. Kemudian Arif, tadi dah cikgu dah bagi. Aina Syuhada, yes, this is correct. Lut in the middle. Sian dia, tulisan macam tulisan Jepun dah ni ha. Cincang-cincang dah ni ha. Aina. Tak apalah, cikgu faham sebab kita tak gunakan alat yang betul. Ahmas ni dua kali dia terkelip, terhilang dia. So, okay, Askar dah buat pembetulan. Bagilah Askar markah juga. Askar mana Askar? Ya, si tikus mondok. Okay, tu dia ya. Okay, so I don't know if it's it is fun for you. I hope it is today. Thank you so much. Dah betulkan dia? Dani, Dani dah betulkan ke belum? Ni Dani fulcrum, kalau kamu betulkan cikgu bagilah. Dah betulkan? Cepat-cepat betul-betul sebelum cikgu tutup kelas dojo ni. So the total marks for today ataupun so far, yang ini adalah markah yang kamu dapat so far. So kalau misalnya kawan kamu datang kelas untuk kelas yang seterusnya, kita akan attendance ni kita akan bagilah. Lepas tu kita akan nyalakan dia dan kita akan bagi markah-markah lagi. So harap-harapnya itu adalah satu cara untuk menyeronokkan kelas kita. Hari ini kita belajar menggunakan whiteboard fee ke whiteboard file ke tak tahulah nama dia apa. Yang penting kita dah bagi dia satu pembaharuan kelas. Okay, ada apa-apa nak cakap dengan cikgu? Lain kali kita nak jumpa, kita nak gunakan Mentimeter. Tak tahulah cikgu pun belum explore lagi ni. Cikgu nak gunakan Mentimeter. Makan, kamu terdelete, itulah cikgu cakap tadi ada empat jenis whiteboard. Tak apalah, lain kita jangan serius sangat. Kita nak belajar sambil bermain, sambil menyeronokkan, barulah PDPR. Ada apa-apa nak tanya, tolong respon. Apa dia? Apa dia? Tak habis-habis dia punya perkataan tu, nampaknya dua orang ni. Kamu tahu recording ni, kamu punya pekat apa yang kamu chat ni, dia akan bagi satu dokumen. Dia kira dia panggil sebagai transkrip. Ni nampak cikgu punya mic ni, recording ni. Mic recording ni. Kan nanti ni contohnya ni video yang dirakam hari ini. Ini ialah apa yang kamu type. Ini ialah apa yang kamu type. Dia keluarkan satu dokumen, dia akan proseskan semua yang kita type tu. Ini contohnya, what dojo, I like green, okay, I'm here, I can open, blah blah blah. Sorry, I mean Hafizah, I'm in the quiz, blah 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 ni. Sampai habis kelas kamu type tu, kamu type tu, dia keluar, muncul tak tu. Cikgu nak potong buat apa? Tak ada masa. Cikgu nak edit benda tu. Okay, so anything to ask? So cikgu rasa tak adalah. Kita belajar lagi minggu depan dengan another topic, which not another topic, tapi masih about machine, but it is yang lebih mendalam lagi, which is the complex machine. Ahmad Ifan, minggu depan join lagi ya. Kalau boleh join setiap minggu. Okay. Kalau kamu ada problem, cakap dengan cikgu. Kalau kamu tak dapat join, beritahu dengan cikgu. Cikgu tak ada masalah pun. Cikgu pun dah faham dan memang benda ni memang akan begitu. Amali, yang mana? Nak suruh bagi markah untuk Amali. Okey, kita bagi markah untuk Amali lah. Itu, yes. Okey, apa kata kita bagi markah untuk Amali terus bagi depan dia orang ni. Yang mana? Mana? Okay, ini kan cikgu suruh kamu guna, silap. Mana? Okay, yang ni dulu. Bagi yang ni dulu. Four people's turn in. So, kita bagi kepada Aina Syuhada. Very well done. Memang cantik dan cute. Bagi bintang. Lepas tu siapa?
Silap. Kat sini. Durotun, Kae, Dani. Durotun, Kair, Dani, mana Dani? Ani, Dani. Okay, complete task. Ini yang projector hari tu. Mana-mana? Dah hantar ke belum? Afizo dah hantar ke belum? Kamek, mana ni? Dah hantar yang ni, yang ni. Yang ini, bukan tu dulu, yang ni dulu. Yang apa ni, projector. Dah hantar ke? Mana? Okay. Tak apa, cikgu bagi masa, tak ada masalah. Okey, cikgu pergi kepada satu lagi amali. Dah silap tekan dah. Yang amali yang terbaru iaitu ini. Okey, cikgu bagi sekarang markah dia. Okey, berapa yang dah hantar ni? 6 orang. Aina Syuhada. Very good. Aina dengan Rurotun selalu buat. Cikgu memang happy lah kalau boleh cikgu nak 10 orang Aina, 10 orang Durotun, 10 orang Kair, 10 orang Dani. Cukuplah kelas cikgu 40 orang. Sebabnya yang selalu buat ni memang dia orang, memang cikgu happy. Thank you so much for your commitment. Kita cakap macam tu. Kalau kamu buat selalu, kita cakap thank you for your commitment. Kamu memang committed terhadap pelajaran. Aiman pun sama. Selalu siapkan tugas amali. Okay, lagi. Kair lagi. Kair pun selalu buat. Kalau bertugasan memang tak ada masalah lah. So, Dani dengan Hafizu. Okay, Dani, mana Dani? Dani, Hafizu. Okay, so far kalau kamu tengok dekat sini, markah yang tinggi ialah Aina, Durotun, Kair. Hamad, Ifan tadi dah hantar kat mana, Ifan? Hantar kat mana? Kamu dah hantar ke belum dekat sini, Google Classroom ni? Ke kamu hantar kat WhatsApp? Cikgu tak tengok lagi ni. Buka WhatsApp cikgu ni, keluarlah cikgu punya peribadi ni, mana boleh. Kamu dah hantar ke belum? Yang ni, yang semalam cikgu suruh kamu guna apps tu lah. Ni tengok ni kawan kamu buat ni ha ni. Tangkap gambar ni. Tengok ni Aina Syuhada, very well. Kamu kan semalam kamu dah message dengan cikgu. Ni gambar, tengok ni kawan kamu 16 dia hantar gambar. Cikgu sampai ke bawah cikgu scroll ni. Tengok ni. Cantik kan gambar dia orang ni. Cikgu share screen. Dapat screenshot. Cikgu share screen dulu. Tak ada share screen. Apa tu? Tak pandai screenshot ke? Tak pandai? Okay, so tak apa cikgu bagi masa kamu explore screenshot lah. So terbiasanya dia tekan power button ataupun kamu atas tu kan. Cikgu tak ada share screen. Oh, memang. Okay. Cerdik cikgu ni. Berlebih. Okay, ni aktiviti ni contoh yang kawan kamu buat ni ha. Ni ialah Aina Syuhada punya, sangat cantik lah screenshotnya. Ni kan macam ni. Okay, kamu dapat tengok kan? Sorry. Kalau kamu tak pandai screenshot, kamu cakap dekat mana ataupun macam mana nak buat dia. Tapi dia berbeza-beza jenis telefon lah. Cikgu pun nak ajar betul-betul pun cikgu tak pandai juga. So screenshot dia mungkin ada yang tekan power button. Lepas tu mungkin ada yang atas tu dia ada menu. Mungkin ada yang kena tekan power button dengan home button ke. Cikgu pun tak ingat dah. Lepas tu ni kawan-kawan yang dah buat lah 6 orang lah. Durotun. Oh cikgu tadi cikgu bagi markah-markah semua ni cikgu tak tunjuk lah akhirnya. Oh sorry. So setakat ni 7. Yang lain ada 4, 5, 6. 7 yang setakat hari ini. Tapi sebab hari ini cikgu tak bagi banyak soalan juga kan. 3 soalan je kan. So tak dapat anda bagi banyak-banyak. So kamu tengok ni kawan-kawan kamu buat ni. Sangat menarik. Very well done kepada yang 6 orang yang dah hantar. Kalau tak pandai guna Google Classroom, please tell. Please contact cikgu. Kalau tak nak contact cikgu, kamu contact guru kelas kamu. Cikgu Aniza sangat bagus sebenarnya dalam teknologi. Cikgu tengok dia punya kelas pun menarik dan menyeronokkan. Tadi kamu contact dan tanya apa yang kena buat. Dalam teknologi ni jangan ketinggalan, because if you give away the chance, you are going to be a loser. Okay, nak aku 10 down, yelah, okay lah, marah cikgu aku. Okay, terima kasih semua, Hafizul, thank you.
Terima kasih kerana menggunakan whiteboard ini dengan baik, Arif. Ha, tu dia. Dah Malaysia, Brunei, mana Brunei? Tak ada Brunei. Singapore ni Singapore. Okay, terima kasih cikgu. Stop recording. Cikgu tinggalkan kamu untuk berchatting kalau kamu nak chatting.